Kementerian Pendidikan sedang merangka pendekatan yang terbaik bagi menyelesaikan masalah pembelajaran secara dalam talian. Ia susulan kajian kaji selidik berkaitan keupayaan murid dan pelajar belajar dalam talian mendedahkan 36% tidak memiliki sebarang peranti atau gadget. Menterinya Dr. Razizi Din berkata kajian itu yang dilakukan ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP baru-baru ini mendapati masih terlalu ramai pelajar yang tidak mempunyai peralatan untuk digunakan dalam konteks kaedah pembelajaran di rumah termasuk pembelajaran dalam talian. Kami di KPM sedang melihat secara holistik. Kita lihat dari pelbagai sudut secara holistik bagi memastikan pendekatan itu menyentuh semua perkara yang berkaitan. Oleh itu, saya bersama Datuk PSU dan seluruh kementerian sedang melihat apakah pendekatan yang terbaik supaya kita dapat lihat dalam konteks online learning ini termasuklah peranti dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika melawat Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Nambayan Tambunan Sabah pada Ahad.